Mahkamah Koroner Seremban memutuskan punca kematian Nurania Ashifa Yusri atau Baby Shifa dalam buaian di pusat asuhannya 2 tahun lalu disebabkan tekanan pada leher. Koroner Surita Budin ketika membacakan keputusan itu berkata, kematiannya bukan kemalangan atau kecelakaan tetapi akibat tergantung dalam buaian yang ditinggalkan pengasuh. Ibu bapa Baby Shifa iaitu Anida Idrus dan Yusri Yusof turut hadir mendengar keputusan itu. Turut serta beberapa penyokong berpakaian hitam. Seramai 28 saksi dipanggil memberi keterangan termasuk ibu bapa Baby Shifa sepanjang prosedi inquest bermula 22 September 2022. Bayi 15 bulan itu ditemui tidak sedarkan diri dalam buaian di sebuah bilik pusat asuhan di Taman Nusari Aman Bandar Seri Sendayat pada 22 Februari 2022. Pada 30 Mac 2022, Yusri dilaporkan mendakwa anaknya dijerut, bukannya meninggal dunia akibat kepala terjerut pada kain buaian. Haili Izzati, Berita FM Team.